Jangan lupa subscribe. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini, saya nak tunjukkan cara-cara menggunakan Canva dalam slide PDP. Jom. Baik, ini ialah paparan Google. Jadi, apa yang kita perlu buat ialah kita type saja canva.com. Okay, tekan search di bahagian browser. Okey, nampak tak? Ada welcome Fatin. Maksudnya, saya dah log in. Awal-awal lagi lah sebab saya dah daftar. Jadi untuk yang belum, untuk para pendidik atau guru, disarankan menggunakan ID MOE yang dibekalkan untuk kita dapat feature-feature yang lebih pelbagai dengan percuma. Okay, jadi untuk buat presentation, nampak eh? Kat atas sekali, kat bahagian recommended ni, saya ada presentation. Kenapa? Kadang-kadang paparan anda lain. Sebab saya selalu gunakan presentation, jadi presentation ni akan berada di bahagian hadapan sekali. Jadi kita tekan saja presentation. Okey, ni bahagian presentation. Kalau kita tengok di sebelah kiri ini, okey, ada beberapa template yang boleh kita gunakan. Ini dicadangkan untuk kita. Kemudian ada simple presentation, ini education, event, okey, marketing dan sebagainya. Jadi ikut kreativiti masing-masing. Jadi saya ambil education lah. Jadi sebelum kita pilih, jadi dalam banyak-banyak ni saya nak pilih yang ni lah. Okey, kat sini dia ada tulis apply all 18 pages. Bagi saya tak perlulah tekan sampai nak apply semua, sebab kadang-kadang setiap slide yang diberikan ni tak sesuai dengan isi yang kita nak gunakan. Contohnya macam kita nak tunjukkan jadual. Jadi kalau letak jadual, tak sesuai lah kalau corak tu banyak kan. Okey, tak apa, kita mulakan dengan muka hadapan dahulu. Okey, ni muka depan. Okey, tekan pada word ni. Okey, kalau tekan pada word ni, dua-duanya akan bergerak secara serentak. Nampak tak? Okey, jadi apa kita perlu buat ialah ungroupkan dia. Okey, tulis kat sini. Subjek pada hari tersebut bahasa Melayu. Okey, bahasa Melayu. Okay, nampak tak? Nampak tak? Wayu ni duduk di belakang awan ni. Jadi apa kita perlu buat? Okay, di bahagian position belah kanan atas ni, ni boleh tekan, jadikan tulisan ni forward. Forward ni maksudnya berada di barisan yang paling hadapan. Okay, forward lagi eh. Nampak tak? Ha, dia dah duduk di depan tulisan awan ni. Contohlah saya nak tukar tulisan. Saya pergi dekat bahagian tulisan atas ni, PM Hana ni. Okay, saya pilih tulisan Jingle Berry. Ha, dia lebih kurang sama. Okey, dan agak comel lah. Okey, saya tukar tulisan yang bersesuaian. Ini masa pilih tulisan nampak macam ni. Tak nampak sangat kan? Sebab background dia warna terang. Jadi dia pun saya buat warna gelap. Okey, contohlah nak juga tulisan warna pink. Kita boleh tukar background dia. Tekan gambar warna biru. Tekan latar belakang biru ni. Tukar sahaja. Nampak tak? Menarik kan? Nampak tak? Ya, menarik kan? Ni kalau kita nak buat waktu malam, buanglah matahari. Okey, jadi kalau tak nak, tadi kita undo sahaja. Undo semula. Okey, jadi saya contohlah saya ambil tulisan warna hitam. Bagi nampak jelas. Okey, kat sini pula, tulislah nama cikgu ke ataupun tajuk cikgu pada itu. Cikgu Fatin. Okey. Cikgu Fatin, kita letak dekat sini. Okey, boleh tukar tulisan juga. Nak tulisan macam macam ni pun boleh. Okey, boleh besarkan kalau rasa macam kecil kan. Okey. Kemudian tulis bahasa Melayu kat sini, kita boleh tulis tahun berapa kita nak. Okey. Jadi kita ambil saja macam kat sini kan. Dia dah ada beberapa contoh template yang boleh digunakan. Okey, jadi kita ambil dia contoh tulisan wang ni, bahasa Melayu tahun 4. Kecilkan saja. Okey, jangan risau. Tulisan ni kadang dia yang untuk ini dia tak boleh huruf besar huruf kecil kan? Ha, nampak? Boleh tukar huruf besar huruf kecil di sini. Okey, kalau nak macam ni pun boleh. Kita nak tukar font pun boleh. Tak ada masalah. Okey, contohlah. Ini untuk nak tukar font. Okey. Ni saya ambil saja tulisan yang tadi. BM Nude. Okey. Nude. Okey. Boleh kecilkan. Dan warna dia ni, warna line ni boleh tukar.
Nampak? Okey, contohlah. Saya teruskan sahaja dengan yang ini. Okey, jadi tulisannya dah siap. Okey, baiklah. Jadi, ini bahagian tulisan dan paparan secara asas dulu. Okey, seterusnya kita pergi dekat bahagian gambar. Okey, dekat sini ada beberapa, kalau kita tengok di sebelah kiri, ada beberapa perkara yang kita boleh lihat. Kita boleh masukkan gambar kita sendiri dalam upload. Okey, kita boleh masukkan photos. Okey, photos ni contoh yang kita boleh type book kan. Okey, contoh kalau kita nak masukkan book, dia ada beberapa gambar contoh. Okey, contohlah macam yang ni kan saya nak guna gambar yang ini. Saya cuma drag saja. Nampak tak? Latar belakang telah berubah. Jadi kalau kita tengok, buku tu dah ada di sini. Kita drag saja. Ataupun kalau kita tak nak drag, kita tekan. Okey, pergi dekat gambar tadi. Terus tekan replace background. Okey. Jadi kalau kita nak adjust pun, kita tolaklah ke atas ke bawah macam tu. Okey, contoh. Okey, tak apalah sebab kita punya background pun dah mengikut pada tema asal kita. Okey, ini foto. Seterusnya elemen. Okey, kalau elemen ni pun macam-macam ada kat sini. Okey, kalau kat sini pun boleh guna book. Dia macam ikon-ikon yang kecil-kecil lah. Okey, contoh kat sini pun ada buku. Okey, boleh kita letakkan kalau kita nak berada macam ni. Macam tak nak nampak terlalu serabut kat depan tu, kita boleh, nampak tak? Transparence kan dia. Okey, ni contoh lah. Okey, kalau nak gunakan elemen. Jadi elemen kita type saja apa kita nak. Contohnya border. Okey, selain itu, ini gambar yang tak bergerak kan? Kita boleh cari gambar yang bergerak. Contohnya sparkle, gif. Okey, kalau gif tu dia bergerak. Dia dipergerakkan. Nampak tak? Lebih happening sikit lah. Dia cakap, wah cikgu, siang-siang pun ada bintang. Contoh saja. Okey, seterusnya kita pergi dekat teks. Okey, teks ni kalau nak tulis tadilah sama eh. Ni music. Okey, kalau nak masukkan music, ada beberapa music yang boleh kita gunakan. Kemudian video. Video pun contohnya macam kalau kita nak tunjukkan contoh kata kerja lah paling senang. Kata kerja kita nak reading, membaca. Okey, jadi ada beberapa video membaca yang kita boleh gunakan. Nampak tak? Jadi kita punya, dia boleh duduk di belakang slide ataupun kita tekan saja sekali, dia ada kat sini lah. Nampak tak? Jadi kita punya slide tu nampak lebih interaktif. Kalau kita nak tunjuk contoh kata kerja, dah ada gambar pergerakan. Jadi nak nampak lebih menarik, kita pergi balik kat elemen. Okay, dekat bahagian elemen, kalau perasan ada gambar frame ni, okay, tekan. Ini dia sangat menarik. Contohnya macam kita nak masukkan dalam TV atau handphone. Dekat sini ada paparan contohnya telefon, laptop ataupun desktop. Jadi kita boleh masukkan. Jadi kita pilih saja mana kita nak letak. Contoh macam ni kan. Gambar tadi kita drag saja masuk. Nampak tak? Jadi gambar tadi ataupun video tadi telah berada dalam laptop ni. Ini kita boleh play. Nampak tak? Sambil kita nak tunjuk, kita dah ada video. Okey. Jadi yang ini pun boleh tukar. Kalau kita nak tukar warna laptop ni jadi warna pink ke pun terpulang. Okey, ni ikut kreativiti cikgu lah. Okey, boleh eh? Jadi ini saya tunjukkan saja. Ini boleh gunakan untuk slide yang seterusnya. Okey, kemudian background. Background ni untuk background kita ni. Jadi yang ni pun sama konsep dia. Terus tekan saja, dia akan terus jadi background. Macam ni kan? Nampak tak? Dia jadi macam suasana senja. Pun dia ada bagi kategori. Okey. Okey, saya nak pergi kat bahagian upload. Saya nak masukkan beberapa gambar. Contoh nak masukkan ikon kita kan. Jadi ikon yang pertama saya nak tunjukkan cara nak masukkan daripada bahagian upload. Okey, contohnya macam ini saya ada doodle ni. Ni saya upload daripada laptop saya sendirilah. Okey, ini tak ada dalam Canva.
Ya, banyak grup yang menyediakan duda yang berbayar dan ada yang percuma, ada yang berbayar. Jadi saya sukalah untuk cari kan. Okey, jadi kita masukkan duda ni nampak lebih menarik. Okey, kemudian kalau tak nak guna duda ni, kita boleh pergi kat bahagian ni juga tadi. Okey, cari. Wait. Kat sini pun ada banyak pilihan. Okey, contoh. Saya masukkan. Okey, dapat kan? Okey, selain daripada saya upload, saya gunakan Element, saya juga boleh gunakan Bitmoji. Saya pernah tunjuk dalam video sebelum ni macam mana nak masukkan Bitmoji, ialah tekan bahagian extension yang gambar puzzle ni. Okey, kemudian tekan Bitmoji. Okey, kemudian kat sini. Kalau Bitmoji dalam laptop ni, yang bestnya kita boleh type. Contohnya, saya nak tulis jom belajar. Jadi dia akan keluar kat kita beberapa contoh gambar yang bersesuaian lah. Jom belajar. Okey, carilah yang sesuai. Jadi apa kita buat ialah kita tekan Ctrl V sahaja. Okey, contoh kat sini. Ni kalau saya nak masukkan Bitmoji. Okey, jadi reka letak tu perlu bersesuaian. Jangan semua kita nak cuba masuk kan. Okey, ni bahagian slide sahaja. Okey, boleh lah. Okey, jadi kita terus pergi kepada bahagian yang seterusnya. Kita tekan saja add page di bahagian tambah ni ataupun tekan di bawah ni. Okey, ini dia akan ikut latar belakang di atas. Contohlah cikgu tak nak guna latar belakang tu, pergi semula pada templates. Okey, pilih saja template yang ada di sini atau kalau tak nak juga template ni, boleh cari ambil template daripada yang lain. Boleh pilih. Tak apa, saya teruskan juga dengan yang tema yang ini. Jadi saya ambil saja ini. Jadi dia akan terus berubah lah di sini. Okey. Jadi kat sini macam tadi ungroup saja. Contoh hari ni saya nak ajar. Kata kerja. Okey. Boleh lah nak huruf besar ke, huruf kecil ke, kita pulang. Okey, tulisan yang sesuai yang boleh digunakan. Okey, yang ini nak boleh, tak nak pun tak apa. Okey, jadi sini nak tunjuk kata kerja. Okey, contoh eh. Kita boleh guna tulisan yang kita suka. Okey, ataupun sebenarnya boleh scroll lagi. Ada banyak sangat tulisan yang sangat cantik dan menarik. Okey, contoh eh. Kata kerja, ada dua kan? Kata kerja transitif dan kata kerja tak transitif. Jadi apa saya buat, saya pergi ke elemen. Saya pergi bahagian box ni. Box ni kita boleh laras. Kita boleh adjust. Okey. Buat dulu satu, ini kita letak tengah sikit. Jadi yang ni tadi macam kita boleh tarik sikit ni mengikut kesesuaian. Okey, supaya dia tak mengganggu. Okey. Kata kerja ada dua, jadi saya pilih kotak yang nampak timbul sikit. Okey. Kemudian masukkan teks. Okey, tulis kata kerja transitif. Okey, kalau rasa besar, kita buat macam ni supaya dia akan jadi ke bawah lah. Jadi tulisan ni kita boleh pilih nak center ataupun nak tepi ke macam mana kan. Ni. Ni kalau nak bagi nampak center. Okey, ini tukar tulisan. Saya suka gunakan tulisan yang A bulat tu tau. Jadi murid-murid kita biasa dengan tulisan A bulat macam ni kan. Okey, kata kerja transitif.
Okey, baiklah. Jadi macam yang tadi kita gunakan elemen kan? Kita boleh drag saja masuk. Contoh, elemen saya gunakan tadi. Saya nak gunakan elemen handphone ni pun boleh. Masukkan saja mengikut kesesuaian. Macam kalau kata kerja, banyaklah video kan? Okay, kita boleh masukkan. Okey, video contoh. Di sini kena guna bahasa Inggeris lah untuk kita ni kan? Okey, potong buah contohnya. Okey, kalau tak nampak, macam biasa track sahaja. Okey, supaya nampak. Ya, jadi kita boleh tengok kat sini. Sikit lagi. Okey. Nampak eh? Jadi itu sahaja. Kemudian untuk slide yang baru, cuma tekan tambah macam biasa. Dan pilih template di bahagian kiri. Pilih apa sahaja. Contoh kita nak buat quiz. Dah ada dah question kat sini. Ini masukkan saja soalan atau pilihan jawapan. Okey. Jadi selebihnya ialah kreativiti cikgu sendirilah. Okey, jadi apa kita nak buat ialah yang ni jangan risau. Dia dah save automatic. Selagi ada internet, selagi dia akan save. Untuk Canva ni juga, kita boleh share. Bahagian share ni, kita boleh share kepada rakan-rakan ataupun murid-murid. Jadi ada beberapa option untuk share. Sebelum kita share, kita pergi kat bahagian share a link to edit, use a template ataupun view. Jadi kalau kita nak bagi kawan kita, boleh edit, kita tekan edit. Kalau kita nak untuk murid, untuk view sahaja, jadi kita boleh tekanlah. Macam ni kan, just copy link dan masukkan dalam Google Classroom. Macam biasa, saya lepas habis Google Meet, saya akan masukkan slide tadi dalam Google Classroom supaya murid-murid boleh buat latihan yang tertinggal tadi lah. Okay, kalau edit, share link to edit, pastikan kawan yang dapat tu copy dulu. Sebab kalau kita buat, ataupun kita copy dahulu yang lain untuk kawan-kawan. Sebab kalau kita buat, kita share dekat kawan yang boleh edit, jadi kita tak buat apa slide yang baru. Jadi yang kita edit tadi tu, rakan edit, dia akan save last edit tu. Mengikut last editing lah. Okay, jadi make sure kita copy dahulu, master copy untuk kita, dan kita buat copy untuk kawan, dan yang copy tu kita bagi dekat rakan-rakan. Okay, kemudian tekan saja download. Download ni sebab apa? Dia bagi suggestion MP4 sebab dalam ni ada gambar pergerakan. Jadi MP4 ni untuk video. Macam biasa lepas ni, kalau saya, lepas saya buat dalam Canva, saya akan masuk dalam Filmora lah. Okay, untuk saya edit, saya masukkan beberapa elemen lain. Okay, untuk dikombinkan sekali dengan intro. Jadi kalau cikgu nak save satu persatu saja, contoh satu slide saja. Okay, dekat sini boleh pilih slide mana nak save. Okay, kalau tak ada, semuanya nak, dan download saja. So all pages, downloadkan sahaja. Okay, preparing your design. Okay, ni contohlah sebab dia ada video, jadi dia ambil beberapa masa. Okay, oh, sebelum saya terlupa, video ni tadi dia ada 15 saat. Jadi cikgu boleh stop, boleh cut berapa saat yang cikgu nak. Okay, sebab ikutlah kepada kalau cikgu nak buat contoh tu pendek kan. Okay, selain tu kita boleh download sebagai PDF. Oops, download. Tekan sini ada PDF. Okay, PDF gambar tu tak bergerak lah. JPEG, PNG. Ni high quality. Kalau JPEG ni small file size image. Okay, jadi kalau PNG dia akan jadi gambar satu slide, satu slide. Kalau kita download semuanya jadi PNG, dia akan zipkan file tersebut lah. Kalau ada 20 slide, 20 slide dia akan zip. Okay, compress file ni, tak payah tekan lah cikgu. Compress file ni, dia akan kecilkan sikit gambar tersebut. Okay, jadi download sahaja all pages. Okay, kalau download gambar dia tak lama, sekejap sajalah. Okay, dia akan masuk dalam kita punya bahagian download. Kalau okay, kalau dah siap download, okay, dia akan tulis start download lah. Okey, dia ada tulis start download sini. Baru kita download. Okey, jadi dia akan masuk dalam file download kita. You save your design.
Okey, baiklah. Jangan lupa save fail cikgu. Contoh tulis bahasa Melayu tahun 4. Okey. Kemudian save sajalah. Jadi selain daripada tu, kita juga boleh save sebagai PowerPoint. Selain daripada kita save sebagai PNG, MP4, PDF, kita boleh save sebagai PowerPoint. Jadi cikgu tekan saja tiga titik tadi. Okey, selain itu kita boleh letakkan dalam Google Meet, kita boleh present, okey, kita boleh letakkan dalam Google Classroom. Okey, dan sekarang ialah PowerPoint. Okey, jadi kalaulah kata tiada internet, capaian internet, kita boleh save siap-siap dalam PowerPoint dan kita hanya gunakan saja dan edit. Tapi harus diingat, gambar-gambar akan ada kecuali font. Font mesti di-download dalam PowerPoint juga. Sebab kalau kita gunakan font yang tak ada dalam PC atau laptop, jadi font akan automatik berubah mengikut yang standard saja. Okey? Boleh? Jadi terus save dalam PowerPoint. Baiklah, itu sahaja pada hari ini tentang membuat slide menggunakan Canva. Okay, kita jumpa lagi untuk tutorial akan datang. Assalamualaikum.